ramlah. Ramlah mana lagi? Mana belas mood sih berat? Semalam jam berwarna rosak sih berat. Ramlah lagi, ramlah belas mood sih. Sawan lagi, sawan lawan sih. Selengkap lagi, selengkap sih kita lawan lagi sih. Mana lagi? Mana belas? Kami belas mood. Selengkap sih kita mood khusus mana dah? Mana sih mana lagi? Mana lagi masih rasa yang dia belas lawan yang kamu tak? Belum lagi sih, tadi tu masuk. Suhara seperti ini kemar. Lagi mau kamu yang terlalu sih. Sawan, esok esok tinggal terjang mau kamu dok. Lalu mana lagi? Mau tapi ini isu zaman masih ini. Baru kita clear dan kemar ini. Dari berian kami dan kemar kami ini. Kedua dunia sih itu semakin ini. Jangan masih kemar ini. Nah, dengar maaf ini. Monakin apa yang dia ini? Suhas nomor mana monakin ini lagi? Yang nomor sih semua nomor mana lagi muka? Jadi ini yang ya. Hei, kasih supaya nak. Itali yang dia match ini sahaja. Tapi dia sudah ramai orang ini dah. Mau yang saya dalam guna masa dia sih, tapi lagi ini. Dia sama dengan match ini. Baik sih kita. Bagi kita sebagai anak muda mana, maka tidak saya le. Kamu nak nyantai? Jangan berhenti kerja. Muka suhara sampai tiap lagi. Mati yang lagi kita. Jono. Kita lihat dah jauh masih keluar pada rumah ya nak. Mungkin orang nak lelaki. Oh no, pergi ke officer. Esok hari, officer lihat ni. Suhas seperti lari lagi. Berkata lagi nanti berapa? Gol pasti mana je? Ini dah asal tak kuat. Bagi shooting yang diorang ini nak. Kalau nak lihat wakbar, mesti torpor. Siapa pun sah, silat, lihat mana. Orang kami kali ini betul. Orang kami nak ini semua masalah yang kita betul. Orang kami kali ini betul. Orang kami nak ini semua masalah yang kita betul. Lagi ni skor satu lagi lagi. Mau ni kalian mau tak hidup ni? Ini kerja pertama dengan kami yang jarang match. Mau ni nak kerja masuk hangat sabar. Dan esla hasilnya ni kita satu berkorona. Lagi ni, lama kita defender. Buat kami kalah. Lagi apa nak pasukan sama dia orang muka. Lagi dia nak buat kalian siap nak beli. Kita kini kita suara seperti ini. Tiada. Jadi cuba aku tiada. Lagi ni anak buah agak. Labu. Kita buat kami kalah. Kini ni bar. Buat kau sekte suara seperti ini kali. Buat buat teman bawa. Buat naik ke bawah. Sama ya. Maafkan kami dan selain le. Hello. Kami lemah lagi tu. Ia sisi kegelapan. Kita belum mendapat sambutan lemah. Ia ramai sih. Ia boleh berjalan ini. Berjalan saat ini kita berulah. Maafkan maafkan sama ya. Sekian metu. Kain lekan tak na. पहले नेक्स्ट पांच पहले से पहले यार हमको गोल मार कर दे जेरा नेक्स्ट नेको ये तो क्योंकि नहीं दोनों रॉपर को ये तो सब तो फील है जीतने में सब मार्ग में नया लड़की कितने बंदे अपने अंदर मिला के ग्राउंड पर नेक्स्ट को खेल रहे थे नगेंद्र उपस्थित नहीं लेकिन फील है
मौका तो देखने को मिला लेकिन आज क्या करते हैं इस वक्त सिर्फ ये स्वागत समर की टीम यहाँ पर मौजूद है लेकिन आते हैं एक बोल अपना मतलब नहीं रहता है क्योंकि सेकंडों में भी वापसी होता है इसलिए एक सेकंड में बहुत ही कीमती है इस वक्त ज़ायरा मैची के लिए और देखते ही देखते